A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbilalamin Wassalatu ala rasulihilamin wa ala wa sahbihi thumma amma ba'd Alhamdulillah pertama dan selama-lamanya, marilah sama-sama kita mengaturkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita ruang pada pagi yang berbahagia ini untuk kita semua sama-sama berada di dalam program Carnival Literasi Undang-Undang Syariah yang dianjurkan oleh bahagian sokongan keluarga uh, untuk tahun 2024 ini dan pada pagi yang berbahagia ini saya juga turut mengalung-alungkan yang Ahmad Arif, Tuan Haji Jaidi bin Ahmad, Ketua Hakim Syarai uh, Negeri Perlis yang uh, mana pada pagi ini bersama-sama dengan beliau adalah Uh, seluruh rakan-rakan uh, daripada Jabatan Kehakiman Syariah uh, yang turut bersama-sama pada pagi yang berbagai ini serta saya turut mengalung-alungkan tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat di mana kita nak pada pagi ini kita nak berbicara dan nak berbincang sebesar sedikit berkaitan dengan satu tajuk yang begitu penting iaitu berkaitan dengan nafkah yang mana ianya merupakan satu tanggungjawab yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah nyatakan di dalam al-Quran Kata Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu Al qawwamuna 'ala an-nisaa' bima faddala Allahu ba'dhuhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kaum lelaki itu adalah pemimpin dan juga pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan. Oleh kerana Allah telah melebihkan orang-orang lelaki itu dengan beberapa keistimewaan atas orang-orang perempuan dan juga kerana orang lelaki itu telah membelanjakan yakni memberikan nafkah sebahagian daripada harta mereka surah an-nisa ayat yang ke-34 bagi nak membicarakan tajuk yang begitu penting ini kita membawakan gandingan panel yang hebat-hebat dan tak perlu diperkenalkan lagi yang berada di sebelah kiri kiri dan hujung kiri sana ha, yang sebelah kiri saya tuan-tuan dan puan sekalian kita alu-alukan Saibus Samahah Profesor Dr. Muhammad Asri Zanul Abidin Mufti Negeri Perlis Apa abang, Datuk? Lawa baju, Dato' Yang kedua kita juga turut mengalu ngaluhkan Yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Akram bin Datuk Dahman, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah Negeri Perlis Dan juga merupakan ahli Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis Apa abang, Prof. Madia Doktor Lawa juga baju tapi nampak nampak sedikit berbeza kerana warnanya cerah. Ini Malaysia punya. Ini Indonesia. Dan yang ketiga kita turut mengalung-alungkan yang berusaha Profesor Maria Dr. Rashimah BT Samsudin, pensyarah kanan di Pusat Pengajian ilmu Kemanusiaan Universiti Sains Malaysia USM. Selamat datang Prof. Tonton dan hadirin sekalian, kita nak mulakan pada pagi ini dengan kita masuk ke pusingan pertama. Pusingan pertama ni insya-Allah kita cuba untuk nak mulakan dahulu dengan kita nak kenal dahulu dan kita nak mengambil awal daripada maksud nafkah yang mana nafkah itu sudah pasti merupakan pertukaran dalam syarak yang telah disyariatkan kepada orang lelaki ataupun kepada siapa yang sepatutnya memberikan nafkah itu sendiri. Jadi sebagai permulaan Datuk, apakah yang dimaksudkan dengan nafkah menurut syarak dan siapakah yang dipertanggungjawabkan untuk nak menunaikan nafkah seperti mana yang telah ditetapkan? Silakan saya bersama Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd Yang dikasihi Fadil Ustaz Nazim sebagai pengurusi moderator pagi ini Yang dikasihi Yang Ma'arif Ketua Hakim Syar'i Tuan Zaidi bin Ahmad Ahli-ahli panel yang bersama dengan kita Yang namanya telah disebutkan tadi Wa kullun bismihi walakabihi Arab kata uh, Profesor uh, Dr. Muhammad Ruzaimi bin Ramli uh, Dr. Direktur Kuibs Semualah yang berjawatan Yang semua yang ada Saya ni bila mari Tengok Kiri kanan saya panel ni Buat preparation homework yang bagus saya dua tiga hari ni sibuk RUU jadi tak ada duk fikir. <laughs> Pagi ni saya mai tanya PA saya apa tajuk dia. Kau <tik> Ustaz <tik> Nazim kata tajuk dia nafkah. Lama saya tak fikir pasal nafkah ni. Tak apalah, dia orang buat preparation baik saya sebut secara umum. Apa yang terlintaslah ni ya. Nafkah ni kita telah gunakan dalam bahasa Melayu juga. Asal perkataan Arab ni infaq, uh, uh, anfaqa yunfiqu. Yang ni sesuatu yang dia belanjakan. Ahli-ahli bahasa ni dia sedikit berbeza tentang dia bermaksud daripada kata apa? Kata halak berarti perkara yang telah dihanguskan ataupun uh, daripada kata-kata ataupun daripada maksud juzur yang lain. Tak apa, itu satu teknikal dalam bahasa. Umumnya daripada perkataan nafkah ini dari segi dari segi istilahnya secara umum walaupun ada perbezaan di kalangan mazhab-mazhab ini dia bermaksud ialah kifayah ataupun saraan yang menjadi kewajipan kepada seseorang untuk ataupun kepada orang-orang yang dipertanggungjawabkan ke atasnya iman orang yaqutu orang-orang yang dipertanggungjawabkan ke atasnya dalam konteks perbicaraan kita, uh, mungkin dalam ni sesi undang-undang uh, ni membabitkan isteri, membabitkan anak-anak. Ada nafkah kepada akarib juga. Nafkah kepada kaum kerabat. Itu ada dengan perbezaan syarat di kalangan para pukahak ataupun para sarjana. Saya balik kepada apa yang Ustaz Nazim tanya. Tadi Ustaz Nazim telah baca rijal qawamun ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim rijal kawam, perkataan qawam ni selalu di diterjemahkan di lelaki menjadi pemimpin tetapi qawam dia tidak bermaksud pemimpin dia daripada qama maksud dia menguruskan wanita qawamun yani dia bukan saja ialah apabila dia mengurus dia memimpin tapi dia menguruskan qawam ala nisa bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba' di atas apa yang telah Allah jadikan sebagian mereka melebihi sebagian yang lain yakni lelaki daripada sosok tubuhnya daripada keupayaannya dia melebihi wanita tapi Allah sebut secara spesifik sesuatu yang sangat penting di dalam soal pengurusan atau hubungan lelaki dan wanita bima anfaqu min amwalihim di atas apa yang lelaki itu belanja daripada harta mereka yakni belanjakan harta untuk untuk isterinya jadi dengan itu menjadi kewajipan suami untuk membelanjakan untuk isteri dan kemudian para para ulama, saya tak tahu mungkin Ustaz Nazir dah bahagi dah soalan mereka dah siap kalau saya terjawab soalan mereka saya minta maaf. Jadi, kemudian para ulama membahagi membincangkan banyak mana yang hendak dibelanjakan itu. Kan? Orang di jabatan kehakiman bagi ke isteri banyak mana, orang pejabat maib bagi banyak mana. Ah, ha? kurang sikit. Ha, orang Indonesia banyak-banyak, orang Malaysia banyak mana, orang Saudi banyak mana. kan? dari situ maka berlaku perbincangan di kalangan para ulama tetapi semua mereka merujuk kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala sebut li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira 'alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah dalam surah talak yang kita baca la yukallifullahu nafsan illa ma ataw uh, uh, saya ja'alullahu min ba'di usrin yusra okey maka hendaklah membelanjakan liunfiq zu sa'atin min sa'atihi orang yang ada keluasan belanja mengikut keluasan daripada keluasannya yang duit banyak dia kena belanja cara duit banyaklah Iaitu isteri yang suaminya pendapatan RM50,000 Tak samalah isteri pendapatan yang RM5,000 وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ alaihi فَلْيُنْفِقْ مِمَّا أَتَهُ اللَّهِ Sesiapa yang Allah jadikan rezekinya terhad Maka dia belanjalah dengan banyak yang Allah bagi pada kita. La yukallifullahu nafsan illa ma atau dan Allah Taala tak illa ma Allah Taala tak membebankan satu diri satu uh, uh, jiwa melainkan dengan kadar yang apa Allah bagi pada dia. Okey, ini secara umum. Maksudnya belanja banyak mana berdasarkan kepada tadi Dr. Uh, uh, akram sebut iaitu uruf, uh, apa Ini disebut dalam semua fuqaha menyebut iaitu uruf uh, merujuk kepada keadaan hal diri suami itu dan juga keadaan negeri yang dia tinggal. Kalau dia duduk di di Malaysia, orang Malaysia semuanya isteri dia macam mana? Ha, macam itulah dia kena. Ha, dia ada bab yang seperti ini banyak di dalam masalah munakahat. Seperti mahar pun ada mahar misil. Iaitu mahar diukur. Orang Malaysia macam mana? Tak sama mahar orang Malaysia, mahar orang Saudi. Kalau berlaku perselisihan tentang mahar, umpamanya nak rojok macam mana? Isteri kata banyak ni. Suami kata banyak ni. Dia panggil mahar misil. Tengok mahar orang sepertinya di negerinya latar seperti itu berapa. Demikian juga nafkah. Isteri tuntut empat ribu. Tiba-tiba suami tak boleh kata. Binu. Isteri kawan aku tu. Suami dia bagi lima ya, ratus sebulan. Dia tak boleh. Dia hendaklah melihat kepada kedudukan diri dia. Di mana dia berada. Dan status dia. Fal yunfiq a uh, aliyunfiq uh, uh, zu sa'atin min saatihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataullah Okay. setan apakah apakah yang menjadi kunci kepada mahar uh, kepada apa nafkah tadi para fuqaha khususnya di dalam mazhab uh, Hanafi ni mereka buat study ni lagi ni saya ini cerita lama mengaji dulu <guluh> menyebut kuncinya ialah al aqdus sahih dan al ihtibas dia panggil al aqdus sahih ialah akad yang sahih maksudnya akad fasik kerana akad sahih akan menyebabkan ada kesan pada akad asarul akad ada kesan bila akad dia ada kesan pada akad Angkat yang tak ada kesan tak lain? Angkat dalam kahwin, dalam, dalam, dalam film, Tak jadi. Angkat yang fasid. Yang, angkat yang ada kesan, yang sahih. Dan ihtibas, maksudnya wanita itu sudah tidak boleh lagi bertindak melainkan sebagai, sebagai isteri. Maksudnya apa? Dia mesti serah. Suami dia nak menyetubuhinya. Dia kena serah diri untuk suaminya menyetubuhinya. Suaminya nak berpindah. Dia mesti pindah bersama dengan suaminya. Tiba-tiba dia kata saya tak mau. Saya nak duduk rumah ayah saya juga. Saya tak mau keluar dari rumah. Gugur. Dia tak wajib nafkah itu. Kerana dia tidak mengikut suaminya. Melainkan ada perjanjian yang awal. Memang dah janji dah. Kalau menikah pun saya tak mau keluar. Kalau ada lah orang janji macam tu. Tapi asalnya dia mesti ikut suami dia. Kalau suami dia tak kata kita nak pergi tugas dia Dia duduk di selangor rumpamanya. Dia tak mau ikut dan gugur dia punya nafkah dia. Kerana dia tidak menyerahkan diri kepada suami. Dan para pukahak bincang lagi banyak perkara-perkara yang menunjukkan unsur ini. Seperti kalau sekiranya kahwin-kahwin tu dia suami dia tak boleh sentuh dia dari, daripada awal kerana dia memang sakit. Daripada awal dia kahwin. Tak boleh menggaulinya. Juga dia tidak ada kewajipan nafkah. Dan ini adalah perkara yang berkaitan dengan nafkah. Okey, last. Gambaran, tasawur yang perlu kita bagi. Bila sebut nafkah ni, ia bukan satu kebanggaan suami kepada isteri. Maksudnya, hang tu kalau aku tak pergi makan, tak nak makan lah. Dia tak boleh. Kerana nafkah itu, suami kalau tak beri, menjadi dosa kepada dia. Dan isteri tak perlu apabila suami bagi nafkah, halalkan ya nafkah ini. Tak perlu. Suami yang kena minta halal jika tak cukup. Memang hak isteri. Dan ini adalah suatu perkara yang sangat mustahak untuk tuan-tuan dan orang yang menonton ini letak di dalam peta pemikiran berhubung dengan sistem yang Tuhan letakkan di dalam alam ini ataupun di dalam kerangka urusan ataupun muamalah munakahah di dalam agama. Manusia ini dia adalah makhluk bersosial. Yang ini makhluk bersosial. Dia tak boleh hidup seorang-seorang dia. Untuk membolehkan manusia berkelansungan. Dia kena berkahwin. Berkahwin itu adalah titah perintah Allah. Untuk berkahwin, dia ada kesan kepada perkahwinan. Masuk dia akan ada isteri. Isteri itu kena duduk dengan suami. Kemudian nanti dia akan mengandung. Kemudian suami nak menggauli dia. Ini semua ada kesan. Untuk kesan itu, agama mengaturkan hukum. Selain daripada angkat, isu mahar, isu yang sangat fundamental bagi membolehkan kelangsungan arahan Tuhan iaitu memakmurkan bumi khalifatan fil ardh menjadi khalifah di atas bumi itu ialah isu nafkah. Isu ni dia panggil isu root isu. Isu juzur. Karena kalau tidak ada sistem nafkah, tidak ada kelangsungan kepada sistem kehidupan manusia secara keseluruhan. Kadang-kadang orang ni dia tak faham. Dia tengok ini satu juzuk. Macam orang kata apa masalah riba. Dia tak faham. Riba tu kisahnya sistem ekonomi keseluruhannya. Nafkah tu kesannya sistem kelangsungan manusia keseluruhannya. Kalau tak ada sistem nafkah tu, manusia tak berkelangsungan. Dia tak boleh lah Dia boleh jadi berzina, merata, tak ada apa. Sebab tu apa-apa di dalam pemikiran agama... Hendaklah memahami falsafah dan worldview terhadap isu itu. Sebab itu bila ustaz-ustaz yang ada ni bila nak syarah nafkah, dia jangan syarah bab nafkah tu secara terpencil. Dia hendaklah melihat kerangka yang besar. Jadi ia kelangsungan. Bila ia kelangsungan, maka seseorang mesti mengeluarkan hartanya. Dalam kehidupan ini, agama jadikan Ubudiyah ataupun pengabdian diri kepada Tuhan itu merangkumi soal tindakan dalam erti kata manusia, sembah, solat, tawaf dan juga soal harta. Manusia mengeluarkan hartanya. Yang ini membelanjakan apa yang dia milik. Ramai orang boleh ringan tulang tapi tak ramai orang yang ringan duit dia nak bagi ke orang dan oleh kerana nak mengeluarkan wang ni bukan mudah bukan mudah nak ambil duit kita bagi kat orang ni bagi orang tu makan bagi wanita makan isteri kita Allah tak jadikan itu sebagai jawab, sebagai tanggungjawab kosong ia jadikan ia sebagai pertama tang, kewajipan dalam berarti kata lain, awak tak keluarkan nafkah, awak berdosa. Dan ia sebesar-besar dosa. Kafa bil mar'i isman an yudaya aman yakut. Cukuplah bagi satu orang itu dosa dengan dia mensia-siakan siapa yang menjadi tanggungjawabnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang ini, ini tapi bukan saja Allah jadikan dosa. Ha, tang dosa ni nak jelaskan maksudnya, kalau suami tak keluarkan cukup, dia mesti minta minta halal daripada isteri. Kita sebalik kan? Bila raya, halalkanlah makan dan minum yang telah abang sediakan. Itu kita punya drama. Sebab tu banyak hati-hati ni cerai drama menyusahkan satu negara. Konsep yang salah, sama salah. Supaya mohon supaya ibu halalkan air susu yang diminum, bukan ibu kena halalkan. Ibu memang wajib menyusukan anaknya. Salah tu. Bukan saya kata soal kesopanan, kesantunan itu okey, tapi so, bukan soal halal dan dan halal. Minta ayah halalkan segala apa yang ayah beri makan pada saya sejak kecil. Mana ayah? Dia ayah lah kena minta maaf kalau tak cukup. Kerana kewajipan asalnya pada ayah dia. Okey, satu. So kita clear. Yang kedua, sagi dia nak cakap kan. Kacau ah, tak buat last. tak dan done. tapi tak apalah apa-apa ya. Apa-apa yang ingat ah. Eh? Okey. Kedua Allah jadikan belanja kepada anak isteri ni merupakan perkara infak belanja yang paling besar sekali pahalanya dalam senarai perbelanjaan belanja buat tabung buat masjid apa lagi belanja bagi kat orang miskin semua itu tak boleh mengatasi dengan duit yang kita bagi makan bagi isteri kita tak boleh mengatasi afdalu dinarin yunfiquhu rajul. Dinaron anfaqahu ala iyalihi kata Nabi. Sebaik-baik duit yang seorang lelaki belanjakan ialah duit yang dia belanjakan untuk keluarga dia. the best buat masjid tak sama dengan bagi satu ringgit anak isteri kita makan hari ini. Itu pak kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah. Ini adalah pembelanjaan yang azim. Sengah orang dia kata aku ni tak banyak buat fisabilillah dilupa tu yang dia belanja tu anak isteri tu fi sabilillah in kana hadza in kharaja hadza fi sagirih fi sabilillah kan fi sagiri li sagirih fa kana sabil li waladihi sagir fa kana fi sabilillah tabarani dia wa in kana hadza fi sabilillah orang kata pada ni kalaulah badan yang hebat tu dia pada keluar pada jalan Allah nabi kata kalau sekiranya dia ni keluar untuk mencari rezeki untuk anak dia dia fi sabilillah kan okey dengan itu maka tasawur umum tentang yang dikatakan nafkah ni iaitu kewajipan ibadah dan ia adalah sistem kepada kehidupan manusia terima kasih lagi panjang ah ha. Terima kasih diucapkan kepada Suhaibu Samaha Dato' Arif Perkasa Profesor Dr. Mak Syedra Abidin Satu penjelasan yang begitu meluas Tentang konsep sebenar kepada nafkah yang merupakan sistem Bukan sekadar satu persemil kewajipan kita Untuk bagi kepada anak isteri Tetapi ianya merupakan satu sistem Seolah-olah nafkah itu merupakan tanggungjawab utama Apabila seseorang itu berkahwin Bukan kahwin saja no? Bukan kahwin saja Dan ianya setiap yang orang berkahwin tu Dia ada tanggungjawab kepada nafkah Yang mesti ditunaikan Tuan-tuan dan puan-puan Dan kesimpulan dan apa yang Datuk sebutkan tadi Seolah-olah memberikan satu gambaran baru kepada kita Perkara ini perlu disebarluaskan supaya masyarakat faham berkahwin itu ada tanggungjawab yang perlu ditunaikan iaitu nafkah kepada isteri dan juga anak-anaknya saya sendiri pun mendapat pencerahan sebab itu kadang-kadang terfikir kenapa Allah SWT sebutkan dalam surah At-Talak seperti mana yang Datuk sebutkan tadi di hujung daripada ayat surah At-Talak itu Allah kata saya ja'alallahu usri yusra' Allah akan menjadikan selepas daripada sukar itu dengan kemudahan. Seolah-olah memberikan nafkah kepada anak, memberikan nafkah kepada isteri, merupakan walaupun nampak macam beratlah juga kan. Susah juga sunatnya kan. Tambah kalau isteri itu berkejaya dah tu. Kan isteri berkejaya. Takkan lepas kita-kita kan. Kita rasa dia pun kena tolong juga kan. Jadi itu, sebab itu Allah sebutkan, Selepas daripada kesukaran itu Allah akan menjadikan dengan kemudahan Dan insya Allah seolah-olah nak menggambarkan kepada kita Anak-anak dan juga isteri itu juga merupakan jalan Untuk kita mendapatkan kemudahan dalam kehidupan kita Sekalau kita menunaikan dengan tanggungjawab Okey, Kita nak teruskan kepada panel kita yang kedua Yang hari Profesor Madia Dr. Muhammad Akram uh, Datuk Dahaman uh, Yang berbahagia uh, Profesor Madia Kita bila sebutkan tentang Tadi Datuk dah menceritakan tentang kewajipan kepada nafkah dan definisi kepada nafkah itu sendiri. Jadi dalam konteks undang-undang khususnya dalam negeri perlih lah sebagai pengalaman yang arif ketika ataupun sebagai hakim mahkamah rayuan di negeri perlih ini ada tak diperuntukkan secara jelas berkaitan dengan nafkah dalam konteks undang-undang set undang-undang uh, negeri perlis ini dan yang pertama dan yang kedua siapa yang dipertanggungjawabkan ataupun yang layak untuk nak menuntutkan dengan nafkah ini silakan ya arif assalamualaikum alhamdulillah wabarakatuh. wassalamu ala rasulillah amma Al ba'd terima kasih tuan moderator CEO Maib Ustaz Nazim Ahmad Nur uh, Yang Ma Arif, Tuan Jaidi uh, bin Ahmad, Ketua Hakim Syar'i Uh, Prof. Dr. Rozaimi Ramli uh, Dr. Kuip Dr. Ketua Jabatan uh, Wakil daripada JKSM uh, dan BSK JKSM dan semua hadirin hadirat Alhamdulillah uh, Terima kasih juga kepada Datuk Mufti kerana telah memberikan penjelasan yang sangat-sangat tuntas berkaitan dengan uh, hukum uh, nafkah ini Sehingga akan diangkat menjadi sebaik-baik infaq, sebaik-baik eh, sadaqah ataupun sebaik-baik eh, seseorang itu mengeluarkan duit daripada hasil eh, usahanya. Eh dan begitu juga dengan itu Rashimah lah yang akan mengupas eh, pada soalan dia yang lain. Baik, kalau tadi kita kita melihat pada sisi eh, hukum Ya, pada sisi hukum yang ada di sana perbincangan fiqah Datuk pun sebut tadi dari sudut bila kita bercakap tentang hukum fiqh, ini dia akan membincangkan berlegar dalam dalam lima hukum betul kan lima lima hukumlah kita panggil ahkam taklifiyah itulah kan ahkam taklifiyah ahkam taklifi itu ha? sama ada wajib ataupun haram ataupun sunat makruh ataupun ha? harus Uh, itu kita panggil lah kan itu kita panggil fi fiqh dan bila kita bercakap tentang perkara-perkara berkaitan dengan nafkah berkaitan dengan isu-isu uh, perkahwinan dan sebagainya itu ulama' letak dalam konteks ahwal syakhsiah muamalat eh, yang berkaitan dengan nikahlah munakahat dan apa yang berkaitan dengan dengan perkara munakahat maksudnya daripada awal syarat begitu lengkap hukum syarak atau Islam itu sendiri syariah Islam itu sendiri betul lengkap sehingga dia meletakkan daripada awal daripada pre perkahwinan pas sehingga akan pasca perkahwinan perkahwinan jika tidak tidak dapat ber, bertahan lama perkahwinan tersebutlah maksudnya daripada uh, proses uh, apa ni pertunangan sehinggalah perkahwinan sehinggalah uh, dapat anak kemudian afqah isu akad Kemudian isu-isu berkaitan dengan hadanah dan sebagainya semua itu di, diperbincangkan dalam konteks fiqh. Soalan yang yang nak dijawab oleh oleh Hana pada pagi ini ialah bagaimana fiqh itu dalam sejarah perundangan Islam itu sendiri akhirnya dia melalui satu proses yang kita panggil sebagai taknin. Dia bukan hanya tinggal uh, perbincangan fiqh semata-mata, semata-mata, tetapi dia di tukar kepada uh, satu satu level lagi satu tahap lagi bukan semata-mata perbincangan fiqh yang hanya berlegar pada lima hukum tadi tetapi dia dikanunkan ha, ini kita kita nak nak, nak jelas bahawa uh, apa ni aspek fiqh itu ataupun uh, bahagian fiqh itu begitu hakikatnya dibincangkan kan tetapi bila dia dikanunkan kan dia dikanunkan, dia dikuatkuasakan diwartakan ha, maka dia mengambil uh, kedudukan kawal selia ada di situ adanya apa ni uh, kita panggil apa uh, penguatkuasaan anda jenda denda adanya uh, apa ni kita yang berkaitan dengan benda itulah sebab dalam uh, apa ni kanun ataupun dalam undang-undang itu dia ada kuasa yang diberikan kepada seseorang Ha, kuasa yang diberikan kepada mahkamah kuasa yang diberikan kepada pihak-pihak yang terbabit di dalam undang-undang terse tersebut. So kita kena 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 bahagi dua. Ah, ha, persoalan fik satu benda, persoalan eh, tapi apa yang ada di dalam undang-undang itu berkaitan dengan fik itu dimas dimasukkanlah di dalam undang-undang dalam konteks undang-undang. Kalau dalam istilah bahasa Arab dia panggil taknin, kita mengkanunkan segala perbincangan permasalahan yang berlaku dalam sebab fiqh ini dia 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 ada dal, dia dia ada istidlal dan wajah istidlal dia ada dalil dia ha, dalil dia ialah teks dia ialah al-Quran dan sun sunnah lah itu asas dia yang Datuk sebut tadi semua kan kemudian dikeluarkan ada perbezaan pandangan dalam kalangan ulama ha, dalam kerangka fiqh mazhabi ataupun dalam kerangka berkena nak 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 bandingkan antara salah satu daripada pandangan tersebut. Akhirnya akan keluar juga keputusan dia iaitu kita panggil hu, hukum lah kita nak tentukan hukum itu apa dia eh, wajib ke sunat ke dan sebagainya dalam konteks nafkah Datuk sebutlah tadi cuma ada perincian-perincian yang lain dari sudut dari sudut perbezaan pandangan dalam kalangan ulama ulama dan fuqaha itu tapi bila diambil sudah diambil satu kesepakatan dan kemudian dikanunkan kan yang maksudkan dikanunkan itu maksudnya diperundangkan kemudian diwartakan maka dia sudah ber bertukar dia bukan hanya perbincangan fik tetapi dia ada unsur-unsur ataupun dia ada elemen penguat dia ada uh, elemen binding dia mengikat ha, dia mengi mengikat ha, dia dia mulzim kan dia mengikat dan dia mul, mulzim lah. kuasa mengikat itu maksudnya apa-apa saja yang berkaitan dengan hu uh, apa ni uh, apa ni undang-undang dia ada uh, kuasa mengikat dan uh, dia dia ada kawaselia dia memberi kuasa dia membenarkan sesuatu mengharamkan sesuatu dia ada den, denda-denda semua itu yang tu nak bagi faham dulu okey dalam konteks kita di Malaysia kita kita adalah yang ni berkaitan dengan aruyu juga Datuk kan kita <laughs> garih. Kita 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 adalah uh, apa ni kita ada undang-undang uh, per, ataupun persekutuan, Federal Constitution itu, konsti. Uh, kita panggil uh, bukan undang-undang, kita panggil uh, perlembagaan Persekutu, persekutuan. Urusan keagamaan ini diserahkan dalam jadual negeri. Jadual negeri urusan keagamaan diserahkan diletakkan dalam Federal Constitution dalam jadual negeri. Salah satu daripada urusan keagamaan, urusan inilah, urusan nikah kahwin, urusan nafkah dan urusan semua-semua ini. Yang ad, yang kita panggil sebagai kalau kita nak ambil dalam konteks ini dia dia panggil sebagai qanun ahwal al-syakhsiyah kan? Berkaitan dengan eh, kahwin, nafkah, hadanah dan lah, dan lain-lain. Semua-semua itulah. Kan? Jadi dalam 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 kuasa yang diberikan kan melalui perlembagaan persekutuan kan? di negeri maka kita kita wujudkan undang-undang di peringkat negeri berkaitan khusus dengan urusan kekeluargaan dalam dalam Islam. Itu yang kita panggil sebagai kalau kalau di peringkat uh, apa ni di peringkat di peringkat federal itu kita panggil akta kan. Kalau di peringkat uh, negeri kita panggil enactment kan uh, sebab okey. Jadi di peringkat negeri di negeri Perlis khususnya. Uh, dan lebih khusus lagi berkaitan dengan urusan kekeluargaan Islam. Dan lebih lebih khusus lagi berkaitan dengan nafkah, berkaitan nafkah tak datang e, kalau nafkah berkaitan dengan ni dia dia ada ada sebab dia. Dia ada dia ada dia ada apa ni? Kenapa seorang itu perlu memberi nafkah? Dalam konteks fiqh lah kan. Yang pertama disebabkan perkahwinan lah. Dia kahwin dia kena bagi nafkah kan. kemudian yang kedua disebabkan keturunan. Kan keturu keturunan anak. Kan anak maksudnya dari situ kita boleh faham dah dari sebab perkahwinan nafkah itu wajib kepada is isteri ya disebabkan keturunan anak-anak kan menjadi hak dan tanggungjawab kita untuk kita kita berikan nafkah kepada kepada anak-anak begitu juga dengan orang-orang yang kita ambil dia untuk berada yang tiraf dia sebagai salah satu daripada daripada keluarga kita lah contoh anak angkat kan anak-anak yang yang kita bela dan sebagainya secara perundangan maka yang tu semua menjadi asbab menjadi uh, uh, menjadi sebab kepada kepada kita perlu memberikan nafkah kepada mereka mereka inilah okey dalam konteks negeri perlis kita ada akta ini yang ni hakim-hakim pakai bukan akta kita panggil enact enactment lah kan hakim-hakim pakailah inilah asas ha, dalam memastikan apa saja pertikaian dapat diselesaikan dan apa jua apa ni kuasa diberikan kepada kepada pihak-pihak yang tertentu khususnya naf nafkah ini dalam konteks negeri pelih dia ada kita panggil sebagai enactment ketujuh enactment undang-undang keluarga Islam 2006 2006 itu betul ustaz nazim ustaz nazim pandai dia bab-bab ni <laughs> insyaallah. Okey, dalam enactment ini menjelaskan daripada awal daripada akad perkahwinan sampailah habis. Yang kita boleh kata secara komprehensif membincangkan tentang ataupun meletakkan setiap satu peruntukan yang dipilih daripada perbincangan fi fek, fiqh tadi dikanunkan dimasukkan di bawah di bawah undang-undang terse, tersebutlah yang kita panggil sebagai enactment undang-undang keluarga Islam kalau di negeri perlis 2006 lah yang tu yang dipakai yang terpakai sehingga hari hari ini ha jadi dalam tu dia ada uh, bahagian ke lima ataupun ke enam kalau tak salah nak kan bahagian-bahagian tu kita ada bahagian-bahagian dalam enakmen tersebut ha ada berkaitan dengan nafkah ha nafkah kepada isteri anak dan lain-lain ha, yang tu uh, apa ni menjadi asas kepada uh, apa ni penguatkuasaan dan tindakan apa-apa yang berkaitan dengan perundangan dari sudut uh, apa ni uh, isu nafkah itu sendiri sendiri. Kalau anda boleh kalau kalau diizinkanlah untuk anda anda apa ni baca sikit nak bagi faham kan nak bagi ada apa ni ada kesinambungan daripada apa yang datuk sebut tadi kan dengan apa yang ada dalam dalam enamen. Ah ha, baru baru dia baru kita boleh nampak ke tidak kita duk uh, celaru lagu mana hak dalam pekah lagu mana kan datuk kata wajib kan dalam undang-undang lagu mana pula. Ah ha, okey ana baca satu. Bahagian yang ni kena baca lah. Sebab tak ada dalam dalam ni tak hafal. Yang makrif dia hafal. <laughs> ya hari ya hari. hari. Uh, okey dia dia duduk di dalam bahagian uh, Kejap. ana uh, semak. Okey. Bahagian kelima ke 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 nasa ni. Kelima ke enam ke tu. Okey. Di bawah sebagaimana nak sebut tadi. Di bawah. E, nafkah isteri, anak dan lain-lain. Tengok. Kuasa mahkamah memerintahkan nafkah bagi isteri dan efek nusyus. Anda baca e, apa ni? E, Seksyen 60 e, dalam korongan satu. Tertakluk kepada hukum syarak. Yang tadi itulah itu. Kan? Mahkamah boleh memerintahkan seseorang lelaki membayar nafkah kepada isteri atau bekas isteri. Ha. Jelah lah tadi. Kan? Kalau nak bagi mikrofon ni balik kepada Datuk, Datuk akan cerita lah yang tadi juga lah kan. Bahawa kewajipan eh, yang telah diletakkan oleh syarak dari sudut fekah yang perbanyakan fekahnya berasaskan dalil-dalil yang kuat di dalam Al-Quran dan Sun, Sunnah meletakkan kewajipan kepada suamilah untuk memberikan nafkah kepada isteri dia dan ada certain-certain keadaan kepada bekas isteri dia. Ha, itu bekas isteri dia. Maksudnya apa ni impact ataupun kesan daripada talak. Kan? kesan daripada ta, talak. Itu sah satu. Kalau tak berlaku lah. Yang tu yang Datuk sebut tadi. Itu sah satu. Okey. Ambil lagi yang tu untuk isteri. Kan? Itu untuk isteri ataupun bekas bekas isteri. Untuk anak-anak. 73 (1) Ah ha, 73 (1) anak kena baca Okey nak baca di sini 71 juga okey kecuali jika ses ini kewajipan menanggung nafkah anak Okey 73 (1) kecuali jika sesuatu perjanjian yang Datuk sebut tadi lah atau sesuatu perintah mahkamah Memperuntukkan selainnya yang itu dia, dia dia nafikan dahulu maka adalah menjadi kewajipan seseorang lelaki menanggung nafkah anaknya. Ha, itu. Eh sama ada anak itu berada dalam jagaannya atau dalam jagaan seseorang lain. Sama ada dengan mengadakan bagi mereka, ah yang ni anak-anak nak, nak sentuh tu, bagi mereka mengadakan bagi mereka apa dia? tempat tinggal, pakaian, makanan, perubatan dan pelajaran sebagaimana yang munasabah ha, memandangkan kepada kemampuan dan taraf kehidupannya atau dengan membayar kosnya ha, yang tu untuk ha, anak maksudnya dah ada dalam dalam enactment kita enactment undang-undang keluarga Islam 2006 yang masih berkuat kuasa memang kita pakai kalau ada masa lagi anak nak baca sikit lagi. Ustaz Boleh. <laughs> yang tu untuk ah ha, anak ada lagi lah macam-macam lagi kan. Anak anak nak sebut uh, nak kod yang mana bahawa ada di dalam enakmen kita. Peruntukan se tersebut. Maksudnya kalau kita bincang dari sudut uh, apa ni hak warga negara ataupun warga negeri lah kan dari sudut fiqhul muwatanah kan ada undang-undang yang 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 mengawal selia kehidupan kita kita. Bukan bukan semata-mata hukum yang Allah turun itu sah sahaja tetapi diper diperundangkan untuk mengawal selia kehidupan kita. Maksudnya kalau dalam dalam kehidupan kita ni kena ada tiga lah kan? Kena ikut apa yang Allah kata, kena ikut apa yang Rasul kata dan kena ikut undang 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 lah. Tiga ni selamat hidup dunia dan akhirat insya Allah kan? Ah ha, itu. Okay. Jadi uh, uh, apa ni uh, yang seterusnya ialah uh, berkenaan dengan kanak-kanak yang diterima sebagai ahli keluarga keluarga. Mari kita tengok dalam 791. Ya, 791. 91, okey. Kewajipan menanggung nafkah kanak-kanak yang diterima sebagai ahli keluarga. Ha, tadi isteri ataupun bekas is, isteri. Yang kedua anak-anak lah. Maksudnya anak-anak kan kandung lah anak. Disebabkan keturunan itulah. Yang ketiga ialah berkaitan dengan kanak-kanak yang diterima sebagai ahli keluar keluarga. Yang kita boleh faham dengan dengan bahasa yang mudah ialah anak, -anak, anak angkat lah. Okey. Tengoklah 71.9 sah. Satu. Jika seseorang lelaki telah menerima seseorang kanak-kanak yang bukan anaknya. Okey. Sebagai seorang ahli keluarganya. Maka adalah menjadi kewajipannya Menanggung nafkah kanak-kanak itu Semasa dia masih seorang kanak-kanak Setakat mana Bapa dan ibu kanak-kanak itu Tidak berbuat demikian Dan mahkamah boleh Membuat apa-apa perintah Yang perlu bagi memastikan Kebajikan kanak-kanak itu Jadi itu Nak bagi overview Nak bagi kesedaran kepada kita semua Audien yang hadir secara fizikal dalam ini dan juga yang ada di dalam di dalam uh, online bahawa bukan semata-mata perbincangan fiqh uh, yang berlegar dalam isu uh, nafkah ini tetapi kita telah angkat kepada satu level lagi uh, bukan semata-mata dia level fiqh semata-mata tetapi level penguasaan uh, perundah perundangan itu uh, yang kita panggil sebagai uh, enactment undang-undang keluarga Islam 2006. Yang terpakai di negeri Perlis lah Sebab yang ni kita ambil dalam konteks negeri, negeri Perlis. Negeri-negeri lain pun ada. Ha, sebab yang tadi dah, asas tadi lah. Ha, jadual kedua yang telah diberikan dalam Federal Constitution meletakkan urusan keagamaan ada di negeri. Maka keseluruhan negeri di Malaysia, 14 negeri ini, dia ada enakmen masing-masing yang berkuat kuasa berkaitan dengan dengan kita panggil urusan-urusan kekeluargaan Islam ini. Begitu Alhamdulillah anak asal setakat itu dululah untuk pusingan yang pertama anak serah balik kepada moderator. Terima kasih diucapkan kepada Prof. Marzia, Dr. Muhammad Akram di atas pencerahan yang begitu jelas kepada kita. Tadi Prof. Marzia dan Dr. telah baca tentang peruntukan-peruntukan di dalam Undang-Undang Keluarga Islam 2006 yang kalau kita tengok tadi Prof. Marzia sebut tentang bahagian yang keenam untuk apa yang disebutkan tentang nafkah kepada isteri, anak-anak dan lain-lain. Saya difahamkan, kalau tak salah saya ada daripada section 60 sampai 81. Maksudnya 21 section yang disebutkan tentang kewajipan-kewajipan dan peruntukan-peruntukan di dalam Undang-Undang Keluarga Islam Negeri Perlis 2006 yang digunakan dan terpakai dalam mahkamah Uh, syariah negeri Perlis sama ada mahkamah tingginya mahkamah rendahnya ianya merupakan kewajipan-kewajipan kewajipan yang mesti dan telah pun diundang-undangkan yang disebutkan sebagai takrinus syarak dan bukan setakat tu bukan setakat undang-undang keluarga Islam yang disebutkan bahkan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita pun ada pengurusi jawatankuasa fatwa di sini dan juga ahli fatwanya kami ni turut hadir saja kan Ketika mana bersidang dalam jawatan kuasa fatwa pada tahun 2024 ni Bulan Julai kalau tak salah Ada satu satu keputusan berkaitan dengan hukum suami Yang enggan menunaikan nafkah terhadap isteri dan anak-anak Ini pun tak apa, apa juga lah Apa yang diputuskan Dalam jawatan kuasa fatwa negeri Perlis Yang diperkusikan oleh sahibu Samaha Datuk Arif Perkasa Profesor Dr. Muhammad Asyid di mana satu keputusan telah dikeluarkan di mana suami atau bapa yang enggan menunaikan nafkah lalu isteri atau anak mengangkat kes tersebut kepada pihak berkuasa agama dan mahkamah mendapati dia bersalah maka mahkamah boleh menjatuhkan hukuman yang berat termasuk dirampas hartanya atau disebat oh ha, sebab atau dipenjara atau dan dimasukkan ke dalam kesalahan jenayah. Ini yang telah difatwakan, baru saja difatwakan dan telah pun mendapat perkenan duli yang Maha Mulia Tuanku melalui persidangan majlis diangkat kepada perkenan duli yang Maha Mulia Tuanku Raja Pemerintah. So sedemikian seriusnya agensi-agensi agama di Perlis ini untuk menjadikan nafkah itu merupakan satu perkara yang termasuk dalam kesalahan jenayah dalam syarak itu sendiri. Dan ini menunjukkan keperluan diperoleh kalau ke sebut kalau nak kahwin nak mudah diperoleh Datuk kan. Tapi dalam masa yang sama diperoleh juga akan memberikan satu kekuatan dan juga menguatkuasakan kesalahan untuk orang yang tidak ataupun yang enggan menunaikan nafkah dimasukkan dalam kesalahan uh, di dalam syarak itu sendiri. Jadi itu komitmen yang tinggi daripada EGC-EGC agama Islam di Perlis. Dengan apa yang ada ni Prof. Uh, Dr. Rishimah, kita nak pergi kepada Dr. Dr. Rashimah. Dengan apa yang ada tadi disebutkan oleh Dr. Akram tentang 21 section dalam undang-undang keluarga Islam. Ditambah pula ni dengan fatwa yang telah baru dikeluarkan oleh Sayyid Bersama Datuk dan juga ahli-ahli jatuh kawasan fatwa. Tapi kita dapati di dalam konteks masyarakat ini. Walaupun Islam telah menetapkan tanggungjawab ke atas suami ataupun bapa dalam kepimpinan rumah tangga termasuklah untuk nak menunaikan kewajipan nafkah ini. Kita dapati masih lagi wujud suami yang culas. Dalam nak menunaikan tanggungjawab nafkah ini Jadi, mungkin kita nak boleh persilahkan uh, Prof. Uh, Maria Dutta Untuk nak memberikan komen Bagaimana wujudnya nafkah ini yang mungkin dijadikan Ataupun yang suami culas untuk menunaikan nafkah Sehingga menyebabkan keluarga menjadi berantakan Jadi, apa pandangan Prof. tentang isu ini? Adakah insirus ini serius ataupun sebaliknya? Silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd ba Pertama sekali terima kasih kepada yang berbahagia uh, saudara moderator uh, Tuan uh, Haji Nazim uh, yang saya hormati. Uh, saya Samahah Profesor Datuk Mufti uh, dan juga rakan ahli panel yang Arif uh, Dr. Akram. Uh, seterusnya yang saya uh, Uh, raikan juga uh, yang berbahagia uh, Profesor Dr. Ruzaimi uh, dan seterusnya para hadirin dan hadirat sekalian uh, dan saya nampak juga eh sebelum saya naik atas pentas tadi uh, ada rakan saya lepas dia UAE dulu ada satu satu apa masa belajar dulu ada Tuan Mizi ya okey uh, jadi uh, alhamdulillah uh, hari ini diberi kesempatan untuk sama-sama uh, uh, sepentas uh, dengan orang-orang yang hebat uh, mungkin uh, ustaz Nazim eh, dengan Dr. Akram dah biasa berforum dengan datuk mufti saya ni kali pertama uh, jadi rasa jadi kena bagi tahu juga eh, jadi rasa uh, berdebat tu dia jadi lagi uh, lebih sikit tambah pula uh, nampak doktor Rozaimi ada uh, dekat bawah tu tapi mudah-mudahan ya insyaallah ada live juga mudah-mudahan apa yang saya nak sampaikan yang saya nak kongsikan hari ini mesej yang sampai dan mudah-mudahan uh, bermanfaat ya okey itu introduction dulu sikit uh, dan saya berbalik kepada soalan yang diajukan oleh yang berbahagia Ustaz Nazim uh, tentang isu culas nafkah uh, oleh pihak suami Ustaz Nazim tanya, uh, adakah masalah ni serius ke tak serius? Jadi nak jawab uh, serius ke tak serius ni, kita kena tengok dululah kan. Kalau penyakit kita kena tengok dulu apa petanda dia, kan? Begitu juga dengan uh, kes uh, culas nafkah, kena tengok apa petanda dia, apa kayu ukur dia, apa indikator dia, kan? Sebab tu kalau Datuk uh, Uh, Datuk Mufti ada sebut tadi, kami study lah kan, kami kena study eh. Kalau tak study nanti uh, jawapan eh, sebab saya punya se sejauh mana isu ni serius. So kena tengok nak tak nak, kena pergi kepada perkara yang berkaitan dengan akademik sikit. Kena bawa uh, statistik lah untuk nak tahu isu culas nafkah ni serius ke tak serius. Okay, saya pergi kepada konteks yang umum dulu. Uh, kalau dalam konteks Malaysia Sebelum pergi kepada Perlis sikit Saya ada study lah sikit kan. okay, Kalau dalam konteks Malaysia Ada saya nampak uh, LPPKN kat bawah tu uh, Lembaga Penduduk uh, dan Pembangunan uh, Keluarga Negara Ada satu kajian uh, yang dibuat oleh LPPKN Yang ni tahun dia dah lama juga uh, 2019 uh, Yang ada buat satu kajian IKK Iaitu indeks uh, kesejahteraan keluarga dan daripada kajian ini menunjukkan uh, masalah tulas nafkah adalah antara faktor yang boleh menyebabkan uh, keharmonian sesebuah rumah tangga itu terjejas. Maksudnya boleh menyebabkan pergaduhan dan even bukan pergaduhan dia akan bawa kepada perkara yang lebih jauh menyebabkan keruntuhan dalam rumah tangga yang kita kata membawa kepada perceraian. Okey, jadi kajian oleh LBPKN, yang ini sebelum COVID-19, kalau kita tengok ada beberapa cabaran utama dalam rumah tangga dan antara cabaran-cabaran ini, faktor yang berkaitan dengan ekonomi, peratus dia, saya boleh kata agak tinggi iaitu 67.5%. Kalau nak banding dengan faktor lain, beza tak banyak. 71 something. Dan ada satu lagi faktor, uh, masalah sosial, yang itu pun hampir, beza 0.4 sahaja. Jadi daripada kajian ini, uh, boleh kata isu culas nafkah, peratus dia agak agak tinggi yang melibatkan orang kata masalah kewangan. Okey, ini satu kajian um, dan saya percaya ini tahun 2019 uh, sebelum COVID. Dan selepas COVID, kita boleh jangka masalah ekonomi yang melibatkan nafkah uh, dengan orang kata ramai yang hilang pekerjaan, uh, struggle untuk hidup. So, peratus ni saya anggarkan, saya tak ada data yang spesifik. Uh, mungkin uh, peratus dia lebih lebih tinggi. Dan ada lagi satu kajian yang ini oleh pihak JAKIM. Uh, dia buat kajian yang lebih panjang. Uh, tempoh dia lima tahun. Uh, iaitu kajian uh, daripada tahun uh, 2018 sampai 2022. Jadi kajian ini dia panggil uh, punca aduan runding cara rumah tangga. Uh, dia ada satu sistem nama... SPPIM nanti saya saya takut saya, saya sebut salah so ringkasannya yang tu yang menunjukkan dia ada banyak faktor uh, punca aduan tapi punca aduan yang berkaitan dengan masalah ekonomi keluarga uh, menunjukkan berlaku peningkatan kalau tahun 2018 masalah aduan yang diterima jumlah dia seribu. Tapi kalau uh, tahun yang berikutnya dia ada peningkatan dan untuk tahun uh, 2022 jumlah aduan meningkat satu kali ganda. Jadi untuk tempoh lima tahun tu jumlah aduan adalah berjumlah lima ribu lebih. Eh? Yang ini kita tengok aduan uh, daripada sudut ada yang melaporkan pergi kepada ambil saluran untuk laporkan buat aduan. Cuba kita tengok ada juga nah, uh, pihak, katalah isteri ke atau bekas isteri ke yang tidak melaporkan. Mungkin sebab uh, masalah culas nafkah, uh, masalah pengabayan nafkah. Orang perempuan, saya tak tahulah sebab saya perempuan, kebiasaannya dia tak semua, kebiasaannya dia pendam je. Uh, tak cukup ke, apa dalam hati memanglah rasa tak puas hati tu. Sebab mungkin tak adu, sebab rasa nanti akan berhadapan dengan masalah yang yang lagi besar. Ha jadi itu antara saya tak kata semua ada yang berani kita ada BSK ha, yang tampil ke BSK untuk dapatkan yang dirasakan dia berhak uh, atas apa yang daripada sudut nafkah yang macam Datuk Mufti dengan Dr Akram sebut ha. Dan satu lagi yang saya nak sebut ialah dari sudut uh, perspektif uh, statistik perceraian. Sebab bila kita sebut culas nafkah uh, antara statistiknya uh, berlaku uh, yang ni uh, uh, jabatan perangkaan ada uh, sebut uh, berlaku peningkatan uh, jumlah uh, orang kata statistik perceraian uh, makin meningkat dan uh, 20 hingga 30 peratus perceraian faktornya ialah sebab masalah masalah nafkah mungkin kita kata 20 30 mungkin percentage dia kita nampak macam kecil. Tapi kalau kita gabung dengan faktor lain, sebenarnya kita boleh kata ni 1% yang besar. Kalau kecil tu mungkin 5%, 10% kita boleh kata kecil, ya. yang ini daripada daripada konteks itu secara umum Malaysia, daripada konteks Perlis, dia ada jugaklah buat sedikit carian apa yang dikaitkan dengan Mahkamah Syariah memang berlaku peningkatan kes aduan tunggakan nafkah dan yang paling uh, terkini uh, saya tengok uh, bulan Ogos 13 Ogos uh, berita harian ada melaporkan uh, yang amat arif uh, uh, tuan Jaidi ada laporkan pengabaian uh, nafkah uh, di perlis uh, tahunan dia jumlah dia 100 uh, ada peningkatan ini apa yang saya baca daripada laporan akhbarlah dan itu kita bincang, saya kongsi daripada sudut angka. Jadi nak rumus, bagi saya dia, kita boleh kata semakin serius. Dan cuma saya tak nak fokus dari sudut angka juga. Saya nak lihat serius dia dari sudut kesan kepada pasangan sama ada yang masih berumah tangga ataupun yang dah melalui fasa selepas perceraian. Okey, kalau dalam konteks uh, rumah tangga katalah suami uh, isteri je lah, kan? isteri sahaja yang dia terpaksa uh, mengambil tanggungjawab uh, nafkah tu atas bahu dia. Maksudnya dia yang bekerja, dia yang bayar sewa uh, sewa bayar sewa rumah ke, bayaran rumah yang dibeli ke, ataupun dia bayar makanan ke dan suami dia ada kes sebab kita kadang-kadang dapatan kita tak berdasarkan orang kata uh, kajian dia berdasarkan pemerhatian ada juga pas, uh, suami yang dia memang tidak tidak bekerja yang ni yang orang Melayu selalu kata kalau orang perempuan dia handle semua macam tanggung uh, biar awak hidup hiduplah orang kata ha macam itulah ha, jadi daripada satu sudut kesan psikologi dia yang ni pada pihak perempuan, dia akan bagi tekanan. Dan saya tak mahu fokus sahaja kepada pihak perempuan. Eh? Saya nak juga bawa kepada pihak lelaki. Kadang-kadang mungkin, yang saya sebut tadi mungkin effort suami untuk bekerja tu tak ada. Jadi dia memang totally lepas tangan. yang tu kita sebut tadilah. Dan untuk pihak suami, kalaulah dia dah usaha untuk sediakan nafkah yang dia rasa cukup. Tapi masalah dia, isteri dia yang rasa apa yang dia bagi tu tak cukup. Isteri dia nak lebih. Tu so, ada a kes yang suami dia pagi dia akan pergi kerja ofis, kemudian dia buat grab, dia buat berniaga sampingan. Tu so, yang ni pun bukan hanya tekanan kepada pihak isteri tadi tu, tapi yang ni juga dia rasa orang lelaki akan fikir macam mana dia nak provide nafkah yang cukup untuk isteri dia, untuk anak dia. Dan, tu, dan saya rasa kesan psikologi ni bukan hanya kepada pasangan dan efek dia lagi jauh kepada emosi anak-anak. Saya rasa setakat itu sajalah perkongsian daripada saya. Saya serah balik kepada yang berbahagia Ustaz Nazim. Terima kasih, kasih diucapkan kepada Profesor Barja Dr. Roshima Beti Syamsuddin yang telah memberikan kepada kita ni satu pandangan yang saya kata seimbang ataupun adil. Jarang-jaranglah panel perempuan yang bercakap tentang isu nafkah ni yang tak emosi. Tapi hari ni Prof Maria kita ni kira dapat mengawal emosi kerana mungkin dia tak menghadapi masalah-masalah macam lah Alhamdulillah. Dan saya Asal saya nak kaitkan apa yang disebutkan oleh Prof. Maria tadi Tentang isu tadi Prof. sebut tanggung bewok apa <laughs> ha, Itulah isu tadi Yang disebutkan tentang seolah-olah menanggung Isteri menanggung bawa hidup ni Datuk, bila disebutkan tadi ni Dia nafkah ni pada saya lah Dia dikaitkan dengan dua lah Iaitu aspek sosio budaya dengan sosio ekonomi dari sudut asas sosial budaya ni memang budaya kita orang Melayu ni suami akan bekerja lah kan. Kalau bawa mak bapak, mak bapak pula sebut mak dulu. Bapak-bapak kita dulu ni akan keluar lah. Pergi, keluar, pergi bendang. Ada yang pergi mendorong kereta Ada yang usaha pergi ke laut Sebab nak dapatkan Penghasilan untuk kehidupan Dia nak bagi nafkah kepada anak, isteri dan sebagainya Itu, itu satu Dalam masa yang sama Dari sudut sosial ekonomi hari ini pula Agak sikit berbeza bila Kebanyakan benda melambung tinggi Dan dari sudut keadaan itu juga berlaku Apabila ada kesan kepada Aspek ni, taraf pendidikan juga Apabila wanita-wanita ni Mengaji pandai. Wanita-wanita ni fokus di sekolah kan. Dan mendapat kita kata CJ yang baik. Dan kemudian pergi ke pasaran pekerjaan. Kadang-kadang isteri tu lebih lebih ekonomi. Kalau isteri tu bekerja compare dengan lelaki yang mungkin tidak mempunyai taraf pendidikan yang tinggi. Bukan semua lah. Tapi mungkin itu berlaku. Dan sehingga menjadikan apa yang kita sebut sebelum ni kita panggil housewife kan Datuk housewife iaitu suri rumah tangga tapi sekarang ni dah wujudnya apa yang disebutkan sebagai house husband ha, iaitu surah rumah tangga ha, ya, kalau tadi suri rumah tangga yang ni surah rumah tangga saudara saudari dan lawan ni dah jadi saudarai so maksudnya apa maksudnya wujudnya keadaan di mana isteri-isteri bekerja suami duduk di rumah menguruskan makan ada yang memasak ada yang basuh baju, pi pekering, kan semualah. Dia cuci rumah, dia cuci tempat tidur. Yang isteri pi bekerja, suami duduk di rumah pula. Kalau yang suami yang macam tu kira okay, okeylah kan, dia jaga makan semua. Ada yang bila isteri bekerja, dia duduk rumah, isteri balik kita mana makanan saya. Apun pun ada juga. Jadi bagaimana syarat Datuk melihat tentang isu ini yang walaupun asasnya, asalnya tanggungjawab itu tanggungjawab suami, tapi berlaku dalam keadaan hari ini Isteri menggalas tanggungjawab untuk mencari rezeki di luar. Suami duduk di rumah. Kalau sebahagiannya menggunakan tanggungjawab untuk menggalas, menyusun rumah tangga. Dan sebahagiannya mungkin tidak menyusun rumah tangga. Apa pandangan Datuk tentang situasi ini? Bismillahirrahmanirrahim. Panjang soalan. <laughs> Okey. Sebelum tu tanggung bewak hidup ni. Lama tak dengar lah kataan ni dia tak mudah pun pasal dia cakap pun lah belakang. Kalau bewa mampu dia tak, tak apa. Ha? Sebab tu orang kalau orang Melayu kata tanggung bewa hidup Dia tak ada belakang, dia cakap pun tanggung. Tapi tak apa. Okey, panjang soalan Ustaz Nazim ni. Tapi tak apa, yang mana kalau nak terlepas entah, entah, entah peringat balik. Yang pertama, saya, saya, saya dalam apa-apa benda dalam Islamic study ni. Kita nak kena bagi gambaran tau. Pertama saya nak masuk intro bagi jelas. Kita dah jelas masalah nafkah tanggungjawab suami. Full stop. Nafkah tanggungjawab suami. Kalau satu suami tu duit dalam bank dia ada 150 ringgit. Isteri dia duit dalam bank ada 150 juta. Tetap tanggungjawab suami dia. Tak berubah. Suami dia kata, ampun yang ha, 150 juta duk minta aku bagi makan lagi. Tak boleh. Tetap wajib suami dia bagi makan dia. Tetap wajib suami dia yang membayar rumahnya. Tetap wajib kepada suaminya memberikan pakaian kepadanya. Seperti mana yang layak bagi dirinya dan kewadar kemampuan suaminya. Ini perkara yang fact, fakta dan tetap Kekayaan isteri tidak merubah tanggungjawab nafkah berada di atas bahu isteri. Eh, tak ada bahu suami. Tidak berubah. Kalaupun isteri dia kerja besar dengan keizinan suami dia. Suami dia kerja bawah saja. Sapu sampah saja. Isteri dia kerja tu no, pejabat tu no, gaji 50 ribu. Suami dia bawa balik seribu setengah. Isteri dia belanja apa pun tak mau Nak beli ayak pun Seringit setengah pun. Mau main duit. Entah. Suami dia tak boleh kata. Hang gaji besar pada aku untuk minta ke aku. Tak boleh kata. Duitku, duitku juga. Duitmu, duit aku juga. Itulah slogan isteri dalam masalah nafkah. Supaya clear. Nampak macam Orang, Orang lelaki kita Allah kan. Okey, bila tuan-tuan faham bab ini, hak ni hakim-hakim ni faham dah. Saya nak cerita ni yang duk tengok ni. Bila faham bab ini, kita kena faham next tentang senario yang lain. Wih, lama tak cakap bab nikah ni. No. Saya dulu USM uh, pensyarah <laughs> Kami mengaji dengan Dr. Uqla. Okey. Muhammad Uqla. Okey. Begini. Kita buat senario angkat nikah. Tadi pasal kata angkat nikah al-aqdus sahih. Angkat yang sahih. Akan yatarattabu alaihi asar. Al akan ada kesan pada angkat yang sahih. Okey. Bila dia angkatlah satu orang lelaki A eh, kahwin dengan seorang perempuan. Ahmad kahwin dengan Fatimah. Angkat nikah. Selepas angkat nikah, kalau kita kata dengan angkat nikah saja Ahmad wajib bagi nafkah pada Fatimah. Fatimah pun ha, angkat nikah dah tahu, ha, ingat, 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 kena ingat, seribu setengah bagi kat aku sebulan, ataupun dua ribu. Tapi yang Fatimah ni, balik duduk rumah dia, Orang tanya mana bini hang kahwin? Aku pun tak tahu pergi mana. Aku pun tak tahu. Lepas tu telefon isteri dia. Mari balik rumah. Dah, dah, dah. Hari ni nak pergi jalan dengan kawan. Dia langsung tidak boleh menguasai isteri dia. Dia dah ada isteri teringat lama-lama-lama nak tidur dengan isteri dia. Eh tak nak, tak nak, tak nak. Saya dah kerja sibuk. Tuan-tuan bayangkan. Kalau keadaan seperti begitu. Tidakkah lelaki itu hanya menjadi hamba kepada akad itu? Angkat tu tidak akan hanya skam kepada dia. Yang menyebabkan dia wajib pergi bayar nafkah pada satu orang. Sedangkan dia tidak dapat apa-apa benefit. Betul tak? Tonton clear dah ni. Ha. Maka dengan itu, angkat mesti mempunyai kesan. Salah satu kesan yang paling besar ialah ihtibas tadi. Isteri terikat dengan suami dan wajib taat kepada dia dalam perkara yang ma'ruf yang mana berkaitan dengan soal rumah tangga mereka. Kalau suami kata tak boleh keluar daripada rumah, bagi menguruskan rumah, dia tak boleh keluar. Kalau suami kata kepada dia aku ingin menggaulimu pada sekarang, dia mesti menerima pergaulan itu, hubungan seks itu kerana ia telah diahat akal itu telah menghalalkannya. Jika tak, dia jadi scam saja untuk lelaki ini. Nak bagi faham tu orang sekarang kot dia faham. Kenapa sehari dia kata uh, orang perempuan ni nanya saja apa kahwin. Dan kahwin ni dia tak boleh berlaku dengan paksaan. Pre-perkahwinan itu hendaklah both side. Lelaki dan perempuan itu bersetuju untuk berkahwin. So dia bukan cekup tengah jalan. buat balik main yang jadi bini aku. Tak. Ini nak cakap bahasa kampung. Kau dah jadi isteri aku? Tak. Dia mesti mempunyai proses di mana dia bersetuju untuk menjadi isteri. Dia tidak boleh dipaksa untuk menjadi isteri. Setelah dia bersetuju, berertinya dia bersetuju lelaki inilah yang kawam di dalam rumah tangganya. Lelaki inilah yang akan menguruskan rumah tangganya. Okey, setelah kita jelas hal ini, barulah kita boleh timbulkan tentang satu isu yang sekarang di negara seperti Malaysia ni orang dah tak nak timbulkan. Tapi pada awal-awal dahulu isu ni panas di kalangan para pokok iaitu wanita bekerja, si isteri bekerja. Bukan soal wanita tu bekerja, no issue. Tapi isteri bekerja. Kena bila isteri bekerja tu dia terpaksa mengimbangi antara urusannya dengan suami dan urusannya di tempat kerjanya yang dia terikat. Umpamanya dia jadi doktor umpamanya. Dia sentiasa kena tak ada malam. Suami dia perlukan dia pada waktu malam. Bagaimana? Adakah dan ia akan memberikan banyak kesan salah satu perkahwinan itu supaya lelaki itu dapat menjaga dirinya daripada tercebur dalam perkara yang salah dengan adanya isteri yang sah sekarang isteri tak ada umpamanya dia duduk di rumah dia nak bercakap dengan wanita nak bermesra isterinya tak ada umpamanya tengok-tengok mana isteri aku pergi ya ah ni saya pergi berjalan dengan kawan pergi London 5 minggu pandai-pandai lah abang minum bolehkah begitu maka tentu tidak boleh dengan itu Untuk isteri yang nak bekerja Pertama Dia mesti mendapat persetujuan suaminya Izin Jika suaminya tidak bersetuju Dia tetap keluar bekerja Maka gugur nafkahnya Kerana dia telah mengingkari Dalam hal ehwal rumah tangga kerana dia yang setuju daripada awal nanti kau tu jadi suami dia bukan dia dipaksa. melainkan jika ada syarat yang diletakkan di dalam akad aku boleh berkahwin dengan kau dengan syarat aku tetap boleh bekerja suami bersetuju jadi al muslimun dan syurutin orang Islam kekal di atas syarat mereka itu pun pukah bincang banyak tentang masalah syarat-syarat yang seperti ini. Tapi tak apa. Kalau tak ada perjanjian dalam akad, tiba-tiba isteri dia dapat kerja, dia kata, saya nak pergi kerja. Walaupun duit gaji dia, dia tak kena bagi pada suami dia, tetapi itu boleh menggugurkan nafkah. Itu satu senario. Tapi senario yang lain. Bagi terbalik-balik sekarang ini bukan dia nak pergi bekerja. Suami dia dalam bahasa sastra tadi culas, dalam bahasa sastra yang lebih tinggi balok, dia tak mau pergi kerja. Suami dia tak mau pergi kerja. Orang bang, pergi kerja. Dia macam tu kan. Apa? Apa? Kasih makan besar kasih apa? <laughs> Kasih apa? Kan? Ya. ya. Ya, maksudnya dia tulang dia kita tulang rapuh kan. <usuk> Nak bekerja takut reput tulang ya, tak ada, dia. Maksudnya pemalas. Kalau sekiranya suaminya tidak membelanjakan lagi nafkah padanya. Suami tak bagi nafkah maka tidak menjadi kewajipan pada isteri untuk taat kepada dia ataupun menyerahkan diri kepada dia tadilah nafkah lawannya kewajipan taat sebagai isteri nafkah tak ada tak ada kewajipan taat sebagai isteri Cumanya, mungkin berlaku senario yang lain kalau saya terlepas, Ustaz Azim sebut balik. Suami ni nak pergi kerja. Dia kata, abang nak pergi kerja apa? Gaji abang seribu setengah. Ya? Baik, saya ambil kerja. Saya gaji enam eh, ribu. dia kata, mana boleh? Aku suami kena pergi kerja. Tak, kok mana pun kalau abang pergi kerja. Saya pergi kerja, siapa nak jaga anak-anak? Lepas ni abang ambil tugas jaga anak-anak ni. -anak, eh. Ni pun kos juga. Macam mereka kata aku nak kena bekerja. Sagi orang kata apa? Aku jantan tak kerja. Kan? Dia kata tak, tak apa. Saya pergi kerja. Dia bukan kewajipan kau. Tak apa, kita tolong menolonglah masalah ni. Itu pilihan isteri dia. Dengan persetujuan isteri dia. Sedangkan suaminya nak bekerja. Kalau dalam hal yang keadaan itu, kalau dia yang bersetuju, tak apa. Tapi kalau suami dia kata sebaliknya, Gaji kau lebih banyak daripada gaji aku. Lebih baik aku duduk di rumah kau yang pergi kerja. Tidak boleh. Walaupun gaji isterinya kalau kerja RM50,000. Gaji dia kalau kerja RM1,500. Tetap yang wajib bekerja ialah suaminya. Tapi kalau suaminya benarkan dia bekerja. Tak apalah kau gaji RM50,000. Aku gaji RM1,500. Kita keluarlah bekerja. Dan isterinya balik membawa 50 ribu itu tanpa memberi kepadanya. Adakah ada ada hak untuk dia tuntut peruntukan itu? Tidak boleh. Tidak boleh. Melainkan ada persetujuan lain di kalangan mereka, di antara persetujuan sesama pentadbiran keluarga. Tak boleh. So ini adalah beberapa senario kalau terlepas Ustaz, Ustaz Nazim bagi kita. Karena tadi Soal qawam berkaitan dengan bima anfaqu min amwalihim. Dengan apa yang telah mereka belanjakan daripada harta mereka. Demikian nafkah anak-anak dan seterusnya. Dia tak boleh kata bila anak dia abah minta duit uh, nak makan. Eh, bibi minta kat mak kau lah. Mak kau duit banyak pada aku. Tak boleh. Mak kau gaji sampai berapa banyak. Yang duk minta ke aku. Tak boleh. Kan? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bima'ruh. Wajiban bapak. Ini perkara yang sepakat. Di dalam hal-hal yang seperti ini. Tak tahu kalau terlepas, tak ada ni. Ya Allah. Cukupkah? Okey, terima kasih ugrasi diucapkan kepada bersama-sama datuk yang telah memberikan empat senario kepada kita tadi yang suami nak pergi yang isteri nak pergi yang bersetuju yang tak bersetuju, yang menyuruh yang tak menyuruh dan sebagainya. So alhamdulillah kita mendapat pencerahan tentang keadaan itu. Dan bila tadi saya bersama datuk sebutkan tentang kewajipan suami ini jelas menunjukkan tentang bila tentang kewajipan itu di, dikaitkan antara suami isteri dan demikian adilnya Islam. Adil kalau isteri tidak mentaati suami Dikira mendapat satu kelebihan Kalau ni demikianlah Dan inilah yang perlu untuk kita jelaskan Tentang kewajipan nafkah Dikaitkan dengan keadilan dan mesti Disemetarakan untuk tujuan kita Nak dapatkan kehidupan yang harmoni Kita nak pergi kepada yang panel yang kedua kita ni Di persengan yang kedua Tentang apabila mahkamah syariah ni Dah pun mengeluarkan tentang sesuatu perintah nafkah Ni cerita bila isteri Dia rasa suaminya Yalah dah putus hubungan dan sebagainya Dah bercerai Kemudian minta kepada mahkamah Untuk menentukan perintah tentang nafkah tu Mahkamah tentukan perintah Berapa banyak sekian-sekian Berdasarkan kepada kemampuan suami Sebab hakim-hakim kita yang arif ini Sudah pasti bila nak letakkan Apa kewajipan nafkah terhadap suami itu Telah pun melihat latar suaminya Keperluan kehidupan keluarga isteri Dan anak-anaknya tersebut Jadi bila suami yang telah menerima perintah tersebut dia telah diwajibkan untuk menunaikan perintah nafkah Tapi suami masih lagi enggan Ataupun kita kata Tadi Datuk kata sastra tinggi balok Maksudnya dia tak bagi juga nafkah tersebut Jadi bagaimana tindakan penguasaan yang boleh diambil oleh si ibu Ataupun si isteri tadi Bukan isteri lagi lah Oleh si ibu lah Oleh si ibu kepada anak-anak Ataupun oleh bekas isteri untuk sebagai ibu kepada anak-anak dan apakah di sana terdapat hukuman-hukuman tertentu yang telah ditentukan dalam set undang-undang negeri kita Silakan. Alhamdulillah sekali lagi terima kasih kepada Ustaz Nazim. Alhamdulillah dah dapat sedikit pencerahan daripada Datuk Mufti berkaitan dengan isu yang diangkat iaitu isu mister mama tu. Maksudnya ada kaitan dengan dengan hakikat sebenarnya nafkah itu berada di bawah tanggungjawab atas qiwamah lelaki tadilah. Kan? Dan benda itu juga dah dijelaskan Bahawa ada peruntukan dari sudut undang-undang Di negeri Perlih yang berkuat kuasa Berbalik kepada soalan Ustaz Nazim tadi Adakah bagaimana ataupun Isu-isu berkaitan dengan Perintah yang telah keluar daripada mahkamah Isu mahkamah lah ni Maksudnya telah diputuskan Satu keputusan oleh mahkamah Hakim bicara berkaitan dengan eh, keperluan melangsaikan nafkah ataupun memberi nafkah eh, kepada eh, suami ataupun ayah eh, kepada isteri ataupun bekas isteri ataupun eh, kepada anak-anak eh, ataupun kanak-kanak di bawah tanggungan mereka maka perintah tu sepatutnya dia kena dia kena laksanakalah dia kena buatlah sebab perintah sebab berlaku pertikaian di situ dia isu dia mahkamah ini bila berlaku pertikaian diangkat ke mahkamah dan mahkamah keluarkan satu keputusan dan kita panggil perintah uh, apa ni perintah lah uh, kehakiman tersebut. Maka dari situ dia kena melaksanakan ataupun uh, uh, melaksanakan perintah tersebut lah. Okey. Cuma isu dia ialah kalau Dr. apa ni Rashimah tadi keluarkan statistik, ataupun pun ada juga buat pembacaan sedikit kan pembacaan sedikit tentang statistik uh, keculasan ataupun kebalukan <laughs> Apa yang kita panggil sebagai uh, melanggar perintah lah, maksudnya dia orang tak tak laksanakan perin, perintah mahkamah terse, tersebut, uh, sehingga kan ke tahap pada tahun 2006 uh, tersebut uh, ada laporan menunjukkan bahawa banyak sampai uh, puluhan ribu kes uh, yang telah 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 ada perintah mahkamah untuk uh, suami ataupun ayah untuk langsaikan nafkah ataupun memberikan nafkah kepada uh, pihak-pihak tersebut tersebut tetapi tak di tadiesanakan maka timbul masalah besarlah di situ uh, sedangkan uh, mahkamah uh, selepas dia keluarkan perintah dia tak ada lagilah uh, apa ni uh, uh, apa ni nak nak handle isu selepas daripada perintah mahkamah tersebut di, dikeluarkan maka uh, secara secara sejarahnya anda, anda cerita sedikit latar belakang dia kan eh uh, uh, wujudlah idea mewujudkan ataupun me, me, apa ni mewujudkan uh, yang kita panggil sebagai bahagian sokongan keluar keluarga uh, yang kita panggil sebagai BSK nilah ini kalau di sudut faktanya dia adalah satu cetusan idea daripada salah seorang daripada Perdana Menteri kita iaitu Tun Abdullah Badawi dengan melihat kepada banyak kes-kes nafkah Tuntutan nafkah Penguatkuasaan perintah daripada maka, mahkamah. Makamoh ini jadi banyak sangat Bukan sikit-sikit lah kan? uh, Puluhan uh, kes Puluhan ribu kes uh, Maka pada tahun 2007 uh, Idea ini tercetus, tercetus pada 2008 uh, Ditubuhkan BSK Bahagian sokongan keluarga Dan 2009 uh, Beroperasilah Bahagian sokongan keluarga di bawah uh, JKSM Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Yang tu dulu. Bagi nama, bagi nampak bahawa isu-isu yang berkaitan dengan dengan uh, apa ni tuntutan nafkah uh, berkaitan dengan nafkah penguasaan perintah maka, mahkamah ini tidak ditinggalkan begitu sah, sahaja. Maksudnya yang tadilah di dia rentetan daripada situlah kan? Ha uh, kalau ada isu-isu nafkah kan yang sudah kita tahu jelas dah Datuk Mufti ceri, cerita dah bahawa itu adalah satu kewajipan yang perlu dilangsaikan oleh swa, suami dia adalah tanggungjawab dia dan ada hak di sisi suami. isteri uh, ya tibas tadilah kan itu bila kita bercakap tentang tentang akad dia ada hak dan dia ada tanggungjawab tanggungjawab maka hak bagi isteri mendapat nafkah naf, naf, bagi anak dapat nafkah naf, tanggungjawab suami untuk memberikan naf nafkah kepada isteri dan ya, anak anak anak. Jadi tanggungjawab itu kalau ada keculasan, ada ada isu di situ tak bagi maka diangkat ke mahkamah, mahkamah dan mahkamah pun putuskan. Maka keputusan itu dia kena kena ni lah sebab uh, kita guna kaedah apa ni hukmul hakim yarfaul khilaf kan bila telah diputuskan oleh hakim dia akan akan mengangkat seja, se, sebarang pertikaian pertikaian perbeza perbezaan maka dia kena ikut dari sudut penguasaannya, kena kena jalankan tapi ada isu isu yang lainlah macam tadilah datuk aku tak boleh nak bagi keculat kalau dia betul-betul tak boleh bagi tak tak lah kan ini culah tak boleh itu pun kalau dia tak betul-betul kena berusaha untuk untuk akhirnya melangsaikan kewajipan dia tu kepada anak-anak dan isteri ataupun bekas isteri tersebut tersebut. Maka inilah BSK ni. apa-apa satgi tadi ana bincang juga dengan pegawai daripada JKSM dia kata doktor apa-apa senang lepas ni cerita semuanya kalau ada isu-isu berkaitan dengan nafkah, tuntutan nafkah, perintah mahkamah sebenarnya pergi BSK. Nah, ni seolah-olah anak wakil BSK ni mempromosikan BSK. Tapi nak cerita juga, nak cerita juga bahawa apa itu peranan BS BSK tu. Ha, bukan saja-saja ada jabatan tu uh, kerajaan kena hayat kena kena upah pula bagi upah bagi gaji dan sebagainya wujud kan. Kemudian ada kenaikan bukan itu bukan saja-saja tapi ada tujuan dan objektif objektif dia. Ha, objektif dia antara lain ialah untuk kuasakan perintah mahkamah ni lah. Kan? Perintah mahkamah dia jenis tu. Jadi nak kuat kuasakan macam mana? Maksudnya dari sudut enforcement dia. Maka tidak dia tak jalan, dia biar macam tu, perintah mahkamah, tinggal macam tu ha, jadi PSK mengambil peranan untuk menguatkuasakan perintah mahkamah. Yang tu. Yang kedua, dia dia akan cuba pastikan objektif dia untuk memastikan tiada masalah pada tuntutan naf nafkah tersebut. Maksudnya dia dia tahu dah flow dia macam mana. Kan, flow dari sudut uh, bila tuntutan mahkamah tu tak dilaksanakan, kemudian apa dia nak buat? Sebab tu dia ada dia ada sesi apa uh, runding cara tu. Kan? Dia ada sesi runding ja. Dia mula-mula dia main aduan dulu kan. Lepas aduan kalau tak kalau kalau salah perbetulkan ana. Dia ini berdasarkan pembacaan Dan melihat kepada tata cara yang yang ada dia main aduan dulu. Kemudian bila aduan tu baru runding cara. Runding cara dia dia, dia runding dulu dengan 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 pihak-pihak yang terbaik terbaik baru dia pergi kepada penguasaan. Kuasaan perin, perintah, tersebut. Ha, yang tu dia punya ni lah. Jadi uh, siapa yang boleh pergi tuntut? Pihak-pihak yang sepatutnya mendapat hak nafkah tadi lah. Iaitu isteri, bekas isteri ataupun anak anak-anak tersebut lah kan eh, ataupun anak-anak kalau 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 di bawah umur eh, is, uh, ibu dia lah ibu dia lah yang pi pi buat aduan kepada BS BSK kemudian BSK akan uruskan dia ada pegawai-pegawai dia dah kan pegawai-pegawai uh, apa ni yang berkhidmat di bawah di bawah BSK uh, dan mereka akan susun uh, proses terser, tersebut daripada mula-mula aduan ada pihak yang mengambil aduan tersebut ambil semua maklumat yang uh, yang ada uh, apa isu yang tim, timbul apa dia yang yang berkaitan dengan dengan perintah mahkamah yang tak tak tak, tak dilangsaikan oleh suah, suami ataupun bekas suami uh, ayah dan sebagainya. dan sebagainya kemudian barulah dia pergi ke sesi runding cara runding cara melihat ha uh, kod kod ada ruang lagi untuk untuk budi bicara untuk bincang sama-sama kan kalau tak ada dia pergi kepada step yang se seterusnya iaitu penguasaan perin perintah jadi bila bila uh, uh, tadi anak anak tanya uh, ni uh, hujung sekali apa dia hujung sekali lah kalau tak mau juga enggan juga kan enggan tak mau buat kan? jika enggan dia akan akan pergi kepada satu yang kita panggil dia dia dia, dia, pindah daripada menggunakan enactment uh, undang-undang keluarga Islam 2006 tu dia pin dia pindah dia kena tengok pula kepada tata cara mal tadilah kan tata cara mal dia dia ada dia ada saman penghutang kehakiman maksudnya bila dia ada perintah tak buat juga enggan dia pergi kepada saman penghutang kehakiman yang ni yang yang fatwa ini tapi yang kami di di fatwa ini dia bukan nak guna tu nak uboh nak nak letakkan terus hasratnya tu nak letakkan terus di bawah jenayah lah kan tak bagi tak bagi nafkah itu letak di bawah kesalahan jenah jenayah boleh tuhe ambil ambil apa ni ambil apa ni kita panggil penguasaan ambil buat hukum terus ambil hukuman untuk sama ada uh, denda ataupun tauk dia dalam penjara lah. Yang tu lah. Kan? Tauk dia dalam penjara tu nak bagi, nak abak kata itu teruknya keadaan tu. Tauk dia dalam penjara. Ha, senang. Ha, tu, tu bahasa kasar lah kita panggil kan. Ha, macam Datuk tadi. <laughs> dia kata balok kan. Ha, ni dah tak ada cara dah. Kan? Perintah mahkamah pun dah ada dah. Dia masih enggan, masih culas, masih duk, lah, duk lari lagi. Maka, maka, uh, apa ni melalui BSK BSK akan uruskan dengan dengan uh, mahkamah syar syariah dan, dan akan keluar saman penghutang kehakiman maka mahkamah boleh keluarkan waran tang waran tangkap kalau dia tak dia, dia tak nilah dan kalau masih tak boleh bagi alasan yang ku, kuat maka yang ujung sekali ialah dia akan keluarkan notis tunjuk sebab kalau tak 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 boleh tunjuk sebab maka akan kita panggil apa angkut pi itu dalam menjaralah ha, itulah eh dia punya dia punya kesudahan dia. Maksudnya nak nak bagi tahu di sini itulah dia punya proses dia. Eh, pro proses dia dan itulah dia punya dia punya kesan dia. Tadi ana bincang jugalah dengan dengan uh, uh, wakil daripada JKSM. dia kata itulah kadang-kadang kadang-kadang maukah uh, seorang isteri itu ataupun bekas uh, apa ni uh, dia tengok suami dia masuk penjara Penjara penjara. Bila masuk penjara, dia ada ada kekangan lah. Dia tak boleh bekerja lah. Dah lah, tak boleh bagi nafkah. Uh, kan? Kemudian, kalau dia boleh bagi pun si, sikit sah. Sikit sangat dan sebagainya. Maka lepas tu, letak dalam penjara. Penjara ataupun di, dimasukkan dalam penjara pula. Jadi dia ada, mungkin dah seminggu kan? Tapi, minggu tu, tak ada apa lah. Akhirnya dia juga dah kena. Kena pergi bekerja juga. Isteri juga kena. Pergi. Begitulah dia punya kesan-kesan yang yang berkaitan. Jadi kena tengok secara holistik lah. Ha? Isu ini, isu penguatkuasaan dan akhirnya pergi kepada penjara suami ataupun bekas suami tersebut akan menyebabkan banyak juga kesan-kesan negatif. Tapi dengan kebijaksanaan Tuan Hakim yang menjadi menjadi apa ni hakim bicara pada ke pada ketika itu dia mampulah untuk menilai betul-betul adakah Uh, apa ni plaintif dan defendant ini betul-betul uh, berada pada keadaan yang se sebenarnyalah untuk mengambil tindak tindakan penguatkuasaan tersebutlah uh, dalam perintah mahkamah mahkamah begitu sedikit. So uh, dia punya kesimpulan dia ialah urusan-urusan uh, berkaitan dengan perintah mahkamah naf berkaitan dengan nafkah dan uh, tuntutan nafkah dan sebagainya apabila tidak boleh di, ataupun tidak dilaksanakan oleh pihak yang sepatutnya maka si isteri ataupun ibu boleh eh, mengadukan eh, hal ini kepada BSK dan BSK akan uruskan. Anda dapat tahu juga tengok dalam jadual petang ni ada klinik. Kan ada ada selepas eh, program ni dia ada buka booth-booth klinik-klinik ni semua. Okey, siapa-siapa boleh boleh pergilah ha eh, untuk mengetahui dengan lebih lanjut berkaitan dengan fungsi BSK dan apa yang boleh mereka mereka uh, bantu untuk menyelesaikan isu-isu berkaitan dengan tuntutan nafkah ini. Wallah alam bisawab, setakat itu dahulu. Terima kasih diucapkan kepada Prof. Madia, Dr. Muhammad Akram yang telah memberikan kepada kita penjelasan tentang apa hak-hak, apa tuntutan-tuntutan yang boleh dibuat. Kalau tuan-tuan tengok di sebelah kanan saya, di sebelah kiri tuan-tuan, dia ada bus-bus yang telah disediakan. Kita ada di depan ni adalah daripada JBG, Jabatan Bantuan Guaman. Angkat tangan sikit. Ha, ah, tu depa. Eh hey, seorang tak kan. <laughs> so ada isu-isu ataupun jenis-jenis tuntutan yang boleh tuan-tuan tuan-tuan guna puan-puan untuk rujuk di situ tentang tuntutan-tuntutan litigasi dan sebagainya. Daripada situ tuan-tuan boleh bergeraklah ke buku lain. Bus Maik tu kalau nak nak minta bantuan tak payahlah tuan-tuan nak bagi sumbangan kita terima lah kat situ. Si Syarizan dia terima sumbangan. Hari ini dia tak bawa sumbangan. Dan kemudian tuan-tuan boleh pergilah ke buku lain dan di belakang sana tuan-tuan tengok di belakang sana kita ada Boost daripada BSK bahagian sokongan keluarga. Tuan-tuan boleh puan-puan boleh rujuk di situ. Tanya ke pula angkat tangan sikit BSK di belakang. Ah, bagus. Amal. Paling amal sekali pada dalam program mereka. So ini penting untuk kita war-warkan dan insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan boleh sebar luaskan kepada masyarakat. Okey, balik kepada yang tak akhir daripada perhormatan Dr. Roshima. Tadi Dr. Akram dan Datuk mencerita. Datuk menceritakan tentang bagaimana keperluan dan kepentingan nafkah dalam syarat. Kewajipan-kewajipan yang perlu ditunaikan. Senario-senario yang perlu yang ada. yang Apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Bagaimana tanggungjawab yang perlu dilunaskan. Dr. Akram tadi menyebutkan tentang apa akhir daripada segala masalah ni akhirnya orang buat wakalah al-khusumah.